So ni saya nak buat topoki guys, ataupun tak tahulah benda apa. Tengok boki kot. Okay, ni first time guys saya masak makanan Korea apa tu. Okay, sekarang jom kita masak guys. Tapi kita singkirkan minyak ni. Jangan ni, jangan kacau. Apa tak suruh pun. Tak payah. Okay guys, kita letak semua minyak dalam ni. Sekejap saya nak bagi mangkuk ni bersih dulu. Mangkuk kuali. Okay guys, kuali ni dah elok. Sekejap. Tak bawah sikit. Okay. Kuali ni dah elok. Sekejap, kita nak saya buat sambil tengok phone guys. Kita tengok kat YouTube. Sekejap, saya nak search dulu. Okay guys, ni saya tengok ni YouTube. Sekejap. Nak buat macam mana ni? YouTube Cik Dadida guys, sebab dia ni saya faham dah sikit. Kalau tentang untuk gantikan sos kod. Sekejap. Kita tengok balik dia buat macam mana. Allah. Bangkot. Aduh. Bangkot. Sekejap guys, pening guys. Okay guys, saya tengok dekat YouTube ni lah. Saiz kecil macam rice cake yang dijual. Okay. Saya tak pakai dah tepung beras rasa tepung pula ke. Okay guys, ni guys tepuki tu. Mula-mula korang kena siapkan korang kena siapkan bawang. Bawang sekejap. Saya tengok balik. Sos cili, sos tomato. Korang kena siapkan sos cili, sos tomato dengan sos Korea Adabi ni. Sos Korea Adabi ni saya ada. Saya baru beli je. Adabi ni aku guna sebagai pengganti sos gochujang. Kemudian kita perlukan daun bawang. Lepas tu korang kena pakai daun bawang, sosis, stick ketam tu. Lepas tu korang kena pakai satu biji bawang putih, satu ulas bawang putih. Okey, sekarang jom kita buat guys. Ketam dan juga seulas bawang putih. Apa boleh gantikan bahan lain? Lagi ada lagi bahan ni guys. Dan topoki dia. Dan minyak bijan. Saya tak ada minyak bijan, jadi saya pakai minyak biasalah. Dan aku pakai setengah. Dan ada cube pati ikan bilis guys. Ni tu. Cube pati ikan bilis. Okey. Bilis, pati ikan bilis. Lepas tu cheese cheddar guys. Sekejap saya nak pergi ambil dalam tea ais. Ni cheese cheddar guys. Cheese cheddar. Lagi apa kah? Dan cheddar cheese boleh digantikan dengan mozzarella cheese juga. Okey. Mula kita buat. Sekarang kita potong daun bawang ni menjadi bentuk panjang macam ni. Lepas tu potong kita punya isi ketam. Potong juga kita. Kita nak tengok bila dia tengah masak tu. Jom kita buat dia punya tu guys. Dia punya apa, dia punya sos dia. Sebab dia punya topoki saya dah beli dah. Topoki ni dia nampak macam ada sos, tapi sebenarnya dia tak ada sos guys. Tak ada sos, sayangnya. Tapi untunglah saya picit-picit dulu. Kalau tak, saya buka, saya main masak je. Kalau tidak dah, tak ada apa guys. Untung saya check dulu. Okay, kita ambil satu bawang putih. Satu ulas. Okay, ni kita potong. Ni pisau ni. Ya Allah. Okay guys. Saya nak potong dulu bawang ni sampai halus. Bawang ni lah, bawang putih. Okay. Kita potong dulu guys sampai dia halus. Dekat sana tu. Okay guys, bawang ni saya dah potong halus tapi tak apa halus sangat. Jadi kita potong macam tu. Okay, lepas tu kita panaskan minyak guys. Sekejap, betul ke tak ni? Saya nak tengok dulu. Okay guys, jadi tadi saya ingat dia dah kena tumis dah. Jadi saya tak letak lagi lah bawang ni, saya letak dalam cawan. Okay,
Mula kita kena campurkan sos. Sos ni, sos Korea Adabi ni. Oh, Korea Adabi. Jangan. Susah sangat nak buka. Lepas Korea Adabi cheese. Punya ada titik dia, guys. Yang saya pergi buka yang susah. Tu kenapa? Duhai. Okey, kita buka ni. Ha, kita campur satu setengah sudu, guys. Satu setengah sudu sos Korea Adabi. Okey, saya dah campur. Lagi kita campurkan. Oh, dah jatuh. Okey, yang ni kita dah ambil. Yaya bagi. Yaya tolong bagi dia nyala balik sini. Kita ambil satu setengah sos cili. Satu setengah sos cili. Ni sos cili. Apalah susah sangat nak keluar. Lagi sikit. Lagi kita campurkan sos tomato. Terkejut, marah, gembira. Hai guys, kembali lagi bersama Ibal. Okey. Saya ni suka pedas, jadi saya tambah sikit sos Adabi ni. Pedas tak? Bam. Pedas sikit lah, macam samyang. Okay, jadi kita samyang. Campurkan. Okay, nak tupuki banyak sirap. Lepas kita dah campurkan, kita tengok. Betul sebenarnya pakai lebih kurang dalam satu setengah sudu sos Korea Adabi. Siapa yang suka pedas boleh tambah lebih. Boleh masukkan sekali satu. Berhenti. Ini dah tak apa. Sos cili. Kemudian campurkan juga dengan setengah sudu gula merah. Boleh diganti. Gula merah. Guys, campur dengan gula merah sekejap. Saya ada gula merah. Ni gula merah, guys. Setengah sudu gula merah, eh. Gula merah untuk Mak Yong saya, guys. Ni yang putu Mak Iyong tu dah. Oh, dia kata kena ada sosis ke ni? Tapi saya tak ada sosis, guys. Sorry. Sosis saya dah habis. Okay, kita campur. Apalah dia menggumpal pun sebab lagi. Sekejap lagi kita letak air. Okey, so kata kita kacau sebati sos ni. Kemudian kita panaskan minyak dan kita tumis. Oh, panaskan minyak, guys. Panaskan minyak. Letak sini. Sekejap, guys. Saya nak panaskan minyak dulu. Takut lama pula video ni. Okey, guys. Minyak ni dah nak panas sikit. Banyak pegang api tu. Dah, Abang pegang kuali. Oh, dah nak panas dah sikit, guys. Kita tunggulah sampai dia berasap kuali ni. Guys, saya lupa masak tteokbokki, guys. Sepatutnya tadi kita kena masak tteokbokki dulu. Jadi, jomlah kita masak tteokbokki, guys. Oh, panas. Kayaknya dah tak panas. Letak dululah dekat sini. Jadi, sos dia kita jangan buat lagi. Kita buat tteokbokki dulu, guys. Tteokbokki dia. Tengok. Tteokbokki dia, Cik Dadida tadi dia cakap kena sampai tteokbokki tu lembut kot. Sekejap, guys, saya nak isi air. Okey, guys, lepas saya dah letak air ni, kita letak satu sudu minyak. Okey, guys, kita letak satu sudu minyak. Tak nak bagi dia melekat, guys.
apa apa? Butuh. Angin tu. Butuh bo. Butuh. Kita letak dia punya ni, janganlah letak ni benda ni, jangan letak guys. Ini nak bagi dia, nak bagi dia tak apa, tak tak cepat rosak. Letak. Saya jatuhkan dia. Tunggu ke? Dia tunggu sampai dia timbul guys. Kalau saya ikat buka macam tu, korang korang jangan tanya kenapa lah, sebab saya rakam ni saya pakai phone. Sebab nanti kalau saya rakam, kalau saya biarkan saya ikat ni lama, nanti dia terpadam sendiri video tu. Okey, kita tunggu je lah dulu. Okey guys, sambil-sambil kita tunggu tu, sambil tu kita letak. Ni kenapa ni? Sambil-sambil tu kita masak. Kita masak sos dia tu guys. Sorry guys, benda ni kacau. Okey. Sambil tu kita masak sos dia guys. Apa ada nangis? Kita pakai api slow guys. Okey. Okay, kita letak. Tak apalah, dia tak panas pun. Okey. Sat. Ni dah panas dah guys. Okey, sekarang jom kita tengok isi. Okey guys, tadi Cik Dadida tu dia kata kita bagi dia tukar warna macam warna emas-emas tu, dan bau dia wangi, bagi jadi wangi bau dia. Oh guys, ni api dia sampai berasap. Okey guys, lepas dia jadi emas-emas tu ni, kita letaklah. Wow. Okey, wow. Macam masak sambal je. Tak guys. Ya Allah. Okey. Sekejap, saya kata kering. Lepas tu, dia kata apa? Guys. Sampai hari. Okay guys, lepas tu kita letak. Ya Allah, macam sikit sangat. Tak apalah, saya rasa ni cukup kot. Kita letak satu cawan. Satu cawan air kosong. Satu cawan penuh guys. Okay. Tu. Okay, ini pun dah cukup lah kot. Gaul. Ya Allah. Abang buat apa habis? Okey. Ni saya rasa dah cukup. Abang buat apa habis lah? Tak pergi. Loh.
Budak apa? Okey guys, kita tunggu dululah sampai tteokbokki masak. Jap saya nak tengok dulu tteokbokki ni masak ke dah. Okey guys, saya nak rasa sikit tteokbokki tu. Jap kita ambil satu. Kalau dah lembut semua, baru kita tiriskan. Ya, saya nak gunting sikit. Gunting mana dah? Okey. Kita ambil. Kita gunting. Oh, ni macam dah lembut guys. Nak masak? Tak. Lagi sikit kan? Kental. Kenyal. Kenyal? Kenyal. Okey, ya, lihat. Oh, lihat. Nak asal. First time saya makan tteokbokki, guys. Sebab saya dulu teringin sangat nak makan tteokbokki. Ya, dah abang buat. Tak lagi. Ni gambar ni. Sekejap, guys. Kita tengok dulu macam mana. Okey, guys. Lepas tu tteokbokki tu kita letak dalam ni. Sekejap, saya nak tiriskan. Saya nak tiriskan sikit-sikit guys. Besarnya. Nampak ke saya tengok? Nampak ke? Nampak. Wah guys. Dia rasa banyak nak mampus ni. Nampak tu pukul tu. Tak apalah yang ni cari kita buat lain. Banyak rasa tu. Rasa. Minta-minta lah jadi. Bukan untuk harap betul lah ya oi. Ni saya rasa satu pinggan je ni bila ni. Kau satu pinggan? Ya ambil mangkuk pula. Ambil. Ah tu mangkuk tu. Ambil. Cepat. Tapi kacau ni. Dia abang bagi yang asal satu. Saja-saja lu. Sikat. Panas guys. Lembut kenyal-kenyal. Okey guys, lepas tu kita masukkan kiuk pati ikan bilis. Satu ketul ni. Okey. Jomlah kita masukkan. Sekejap saya nak bagi dia cair dulu, kena dengan air tu. Okey guys, jadi ni nak masak dah. Okey, kita tutup dululah api. Saya nak lelehkan kiuk pati ikan bilis ni. Okey guys, tunggulah. Nah. Okay guys, korang tengok yang mengumpal-gumpal ni kiuk pati je lah. Kiuk pati ikan bilis tadi tu. Okay, ni air dia. Okay, sekarang kita kacau eh guys. Pas! Kalau api kena mata jadi apa? Api mana boleh kena mata? Lava lah. Okay guys. Tak, kalau api tak tahu. Tahulah jadi apa. Yes. Dalam Google boleh kot tengok. Oh, dia nak jadi guys. Abang. Ni mesti mak saya kata kalau sedap. Kalau orang jahat tangkap kita, dia potong hidung buat. Kalau kita nak lari. Dah lah, janganlah cakap. Oh, merapu betul lah budak ni. Ini, dia buat mi dia jual ke orang. Kan masih? Bagi orang buat isi dia macam lagi ni orang. Bapak masih? Tapi nah, tak. Kita makan ikan bilis. Okay guys, kuah dia dah mengental. Okay, mantap lah guys.
bawah. Okey. Ni saya rasa dah siap dah guys. Okey. Sekarang kita letak dekat pinggan guys. Okay. Jom. Lup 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 lup. Ni kita tutup. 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 Okey, kita dah tutup. Jadi kita letak dekat sinilah tepoki dia. Pinggan ni. Eh, tak kan lah saya tak. Dekat ni guys. Guys, ni pinggan abang saya. Ni. Okey, tolong kikih. Okey. Okey, mantap ya. Ya. Okay guys, saya nak susun dulu. Wow. Cah handset abang. Handset abang betul sikit. Tak ada isi. Saya nak susun-susun dulu guys. Okay. Ni? Lepas tu, kita letak cheese guys. Abang. Ni kita letak, yang ni tak payah lagi. Yang ni, tak pun yang ni kita simpan. Simpan lagi kan. Okay guys. Yang lama duduk dalam mangkuk kaca tadi. Kaca. Saya nak tengok TikTok guys. Okey, lepas kita dah susun, saya nak letak. Saya nak buat TikTok. Saya nak letak cheese cheddar. Hey guys. Diamlah. Why can the pen lari? Okay, kita letak cheese cheddar guys. Saya nak bising pi duduk sana. Okay. Eh guys. Tak apalah kot. Guys, abang saya terbuat tepoki. Tapi ni siap dah. Guys, ada cheese tepoki. Ni kita letak bijan guys. Biji-bijan. Untuk hiasan je lah. Jangan jatuh. Okay, abang saya nak buat tu. Saya buat TikTok ni. Nampak macam biji-biji kecil tu. Yang buka burger tu lah. Hmm. Hiasan burger kan. Abang tu ingin burger ada biji dia hitam putih tu. Guys. Cantik guys. Oh, ya saya nak rasa lu hasil dari cara. Iya. Abang yang tak basuh. Dia basuh lah ni. Alah. Kak. Pi basuh kat singkir. Basuh kat bilik ya. Tapi ni siap dah. Okay guys, kita ikat. Topoki. Sebab nanti kot-kot mak saya nak guna. Ya Allah. Eh, abang ni. Ni adik saya ni suka bising, guys. Okey.
Jadi kita rasa dulu guys. Okey. Ni hasil dari saya guys. Jadi kita rasa dah tutup, tutup ayam. Okey. Saya nak rasa jap. Macam mana ni? Okey. Kita cucuk je lah. Sebab dia pun lembut. Jadi kita rasa guys. Bismillahirrahmanirrahim. Dia sedap, kenyal-kenyal guys. Cuba rasa. Sedap guys. Saya nak cuba rasa juga guys. Nah. Pedah. Ya guys. Okay guys. Kalau korang nak ikut cara saya ni, sila ikut guys. Okay, dan bye. Assalamualaikum. Jangan subscribe, like, comment dan share.